Mudandaram Gisami, Tamandaram Gisami, Tangandaram Gisami. Mori Yua, Lady Nita, Moji Lita Nyatanyama, Yuarea in the Alma, Bea Yola Mamadide, Quima Yitaka, Tala Pote. Mereka betul macam cuci naik, macam mui naik musuh. Musuhnya apa? Mereka cuci macam. Mereka di mana ni? Di mana sah? Hola. Musuhnya cuci dah. Di mana sah? Mereka kangkang di luar mana lagi dok? Musuhnya mereka di mana sah dia? Kangkang luar kau macam. Mereka ni kangkang luar kau. Kangkang ye? Kangkang? Siapa macam sih le? Musuhnya apa dah nama? Kau kangkang kangkang, cuma cakap kau kangkang luar dok. 啊，不对，我听讲，到了江苏那边，上哪能干了没有？江苏啥干干？哎呀，干干，没不露皮呢？干干，这帮阿达，老家姨妈，看阿姐的都是呀，看阿奶奶都是，大家都简单嘞，大通子嘞。这边罗马嘞，大嘞哦。 都赔了三千块钱的几片蓝毛，严肃了。新皮阿是麻烦，阿开巴罗没皮阿。巴拿的巴达，维阿米得卡班，他妈的亚米，除了巴达古达金马，小金巴伊，新皮阿。但我是做了，他卡的偏差钱了，那我们路钱我包上。没有，上哦，今年阿妈婆阿爹的苦啥的路个没包括。 没有，老婆在地铁铺高呢，我话你去办生意，钱老板更高呢。改高，改高，你们哪里说？改高耶，咋耶？改高耶，改高。吴经理，咱要恁交流。 骗没事的，俺的酒里的枪嘛，全部酒上来，吴经理。俺的酒里真的得了毛病。